वही तो बात कर रहे हैं कि ले सब्सक्राइब भी नहीं होगी विजला नहीं विजला pedas gila. Sebelum ni yes saya buat spicy challenge ghost pepper cheese. Korang boleh tengok dekat atas ni. Hari ni pula hari yes akan cuba lagi spicy challenge guys untuk korang, iaitu Maggi pedas gila yang 2 times spicy. Tapi yes akan tambah kesiasaan. Eh, bukan. Sos samyang ni guys. Sedap ke dia tak tu? Goncang. Papa selalu goncang. Baunya macam wangi nice. Terlelok. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, satu kat lagi Akish. Sap. Oh, terlebang. Terbang. Tu sebut apa tu? Ini sebut pedas ni Akish. Keluar. Kuas apa habis? Lama ya tak try. Dah rasa dah apa-apa ya. Maggi pedas gila ni. Dulu pernah AS punya first video dengan Pipi Zola. Video tu dah pergi 300,000 lebih K subscribe. Bukan subscriber, views. Duit saya dah banyak. Ni sos yang pedas tu guys. 2 kali ganda. Ada kicap satu. Nak ada kicap? Okay, ni bukan kicap biasa guys. Ni kicap yang pedas. Pedas yang Robby. Aku nak telur Akis, telur itik. Tom yang datang spicy. Kenapa kicap dia tak keluar langsung? Dia kena tekan yang ni, dia pekat. Satu pekat. Samian dia yang keluar. Duduk pedas belesuknya Akis. Akis tak sabar rasa. Inilah telur. Okay, kita letak additional kita, iaitu telur separuh masak. Tak boleh. Okay, ni apa-apa letak untuk Akish. Ni guys, satu ni dah nak keluar anak ayam dia. Gila. Okay, bawa dia macam tu adik. Letak kat mana? Letak kat adik. Atas. Nasi. Nasi. Bismillahirrahmanirrahim. Bagi lah. Ya. Kau nak pergi mana tu? Itik. Okay. Eh, Akish jangan lu sentuh dulu. Ya Allah, sabar. Tak boleh tahan eh. Ya. Papa yang 3. Ambillah. Okey, yang satu je. Cukup. Ha, cukuplah. Betul ya? Ha. Okey. Yo, yang tu. Betul, yes. Satu. Aduh. Sakit ke bedah? Darah lah. 3. Okey, nak letak papa ke Akish? Letak kau di. Tak iya, letak dulu. Kena letak dulu. Letak ke papa. Ya Allah. Ya Allah, manje. Tak kena rasa dulu. Nanti dulu. Ya Allah, ya tunggu sabar. Samian don't tie pies. Paling ganas guys. Ganas. Dia macam ni. Macam mana? Okay, letak. Letak lah. Cakap op. Banyak lagi banyak. Cakap op. Op. Akin nak? Habislah. Bila nak kicap tak? Hmm? Nak kicap lagi tak? Ya Allah, terbuka dah. Tua betul. Edit, 3-1. Hai. Okay, dah ready balik. Nak make up Akish balik tadi. Sorry guys. Hari ni. Doa. Okay, baca doa tu. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma baikana fi marozakana wa kina azabana. Ya Allah, berkatilah rezeki kami dan jauhilah kami dari azab neraka. Amin. Cukup rasa. Gitu kap. Cuba yang favorite dia. Gaul dulu. Kenapa? Tu dia guys. Akulah. Okay. Okay, first bite. Bismillahirrahmanirrahim. Makan guys. Nak rasa?
Nanti lepas habis makan ada, ada nak makan air yogurt. Oh. Ui, pedas lah. Ui, serius memang pedas sangat ni. Bismillahirrahmanirrahim. Abang kan, masa abang pergi ngabis fang akar fara, abang makan pedas. Iya. Kamu makan Maggi apa? Maggi ghost pepper. Ui. Habis ke? Mana adik tahu. Adik tak makan ke? Adik mana adik ikut? Lepas tu abang lari cepat sebab cepat pedas. Kata papa tahan je. Papa tak tahu je. Lebih pedas. Alah, kecil tak cukup lah. Tak cukup eh? Tak cukup. Tada. Cukup. Dah. Wah. Dah. Sudah sini boleh. Sudah lagi? Dah. Bakar tekak weh. Coba papa rasa dengan nasi dengan samyang. Sedap ke? Sedap kot. Masa? Sedap lah. Tak. Suap papa. Menuh kisah Akis. Sedap nasi Akis. Kalau samyang dah 1,000 dah. Papa. Kamu tak makan dah? Tak nak makan dah ni. Apa? Nak makan yang yogurt bawah tu. Okey. Ha, tukar-tukar dia makan. Lepas tu adik tukar pinggan, dia tak somnya. Habislah. Ni banyak ni nasi. Mak yeah. Papa. Ni. Oh, dah habiskan semua ni. Dan. Oh, ya, pedangnya sama je macam ghost pepper. Dia tak kat mangkuk Samia. Eh, tak. Bismillahirrahmanirrahim. Patutlah nasi kecap je. Telur dah habis. Ha. Ya Allah. Makan pokok lo. Sedap. Pedasnya datang. Okey. Kamu kawan. Jumpa lagi untuk next video episode. Sedap. Ni kita mau buat apa lagi papa? Kita nak makan apa ya? Ayam KFC. Ayam. Wah. Tapi letak sos samyang. Papa belanja. Sampai lagi untuk next video dari episode. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa di subscribe dan juga menekan butang loceng untuk mendapat notifikasi video-video terbaru dalam channel episode YouTube channel. Okay? Bye-bye. Siang.